dalam seorangan. Pastikan di kiri dan kanan Anda tidak ada yang sedang melihat. Sebentar saja lagi segmen seram akan bermula. Kita akan bercerita kisah yang pernah dialami oleh sahabat saya yang telah bercerita dengan saya. Pastikan Anda telah memakai earphone di telinga Anda untuk kedengaran bunyi yang lebih jelas lagi, yang lebih seram lagi. Dan saya nasihatkan, jika ada lemah jantung ataupun darah tinggi, Anda harus berhati-hati ya, kerana kisah ini sangat seram dan sangat menakutkan untuk Anda. Hati-hati ya. Kebiasaannya kalau kita di dalam gelap, lagi-lagi kalau kita berseorangan. Pasti ada yang sedang melihat kita yang tanpa kita nampak. Berhati-hati, berhati-hati. Kisah ini bermula pada 2 tahun yang lepas, pada Khamis malam Jumaat. Kisah ini diceritakan dan disampaikan kepada saya oleh sahabat saya yang namanya saya rahsiakan. Saya rahsiakan dan saya hanya letak namanya sebagai Anas. Kisah ini bermula pada tepat jam pukul 12.30 malam, iaitu Khamis malam Jumaat. Kebetulan malam itu adalah malam Kliwon. Cuaca di luar itu mendung. Cahaya bulan hanya samar-samar. Hujan hanya menurun dalam gerimis saja. Jadi si Anas ini, dia terbangun daripada tidurnya dan dia memandang ke kanan ke kiri di sisi katilnya. Dia pandang lagi kanan dan kiri. Rupa-rupanya yang dia sedar adalah dia sedang baru bangun tidur dan perutnya berbunyi-bunyi. Itu tandanya dia lapar dan dia perlu mengisikan perutnya yang lapar. Lalu Anas bangun terus ke dapur
membuka tudung salji yang dia ingatkan. Nasi dan lauknya masih ada lagi di dapur. Tetapi dengan tiba-tiba, rupa-rupanya nasi dan lauk di dapur itu telah habis dimakan oleh keseluruhan adik-beradiknya. Dia tengok jam di dinding. Tepat pada pukul 12.30 malam. Tepat pada pukul 12.30 malam. Dan dia telah memikirkan ingin keluar daripada rumahnya. Untuk apa? Untuk membeli makanan yang berada di Simpang 3, jauh daripada rumahnya. Nak tak nak, Anas kena keluar juga. Anas kena keluar daripada rumahnya juga pada malam itu kerana dia dah lapar. Lalu dia pakai pakaiannya hanya celana saja yang dia pakai, ini celana pendek, memakai sweater. Lalu dia memakai topi, mengambil kunci motor di dinding. Apa yang kamu rasa? Dia turun daripada tangga rumah pintu depan dia. Dia turun daripada tangga pintu depan rumah dia. Kamu ingin tahu? Kamu ingin tahu? Dia telah menggapai motor Honda kotak dia, lalu dia start motornya. Dia pun start. Motornya berbunyi Dia start motornya, lalu dia terus jalan. Semasa dia sedang berjalan di lorong yang gelap itu, dia pandang ke kiri ke kanan. Tiada orang di sisi jalan ataupun di depan rumah yang sedang lepak. Lalu setelah dia melepasi 3 biji buah rumah, dan di depan itu adalah satu lorong yang gelap lagi, iaitu kiri kanannya pokok kelapa sawit. Kamu tahu apa yang Anas rasakan? Kamu tahu tak apa yang Anas pandang dan Anas lihat? Hati-hati. Anas pandang dan Anas lihat. Nampak sepasang mata yang berwarna merah yang sedang memandangnya dengan penuh kemarahan. Dengan tiba-tiba pada saat itu pula, Anas nampak sekujur tubuh yang berbulu banyak, berwarna hitam, bermata merah.
Apakah yang terjadi kepada Anas? Anas hanya memberhentikan motornya dan melihat ke atas. Anas melihat ke atas, betapa tingginya. Yang Anas lihat itu adalah sekujur tubuh badan yang berbulu lebat berwarna hitam bermata merah. Lalu Anas terpaku dan terdiam membisu di situ. Kaki lutut Anas menggigil. Kaki lutut Anas menggigil tak tentu basal, dan dia berkata di dalam hati, apa benarkah yang aku nampak ini? Apa benarkah yang aku lihat ini? Lalu Anas cuba kuatkan semangat. Cuba start motornya. Cuba start motornya. Cuba hidupkan motornya. Tetapi rupa-rupanya motor Anas tidak boleh hidup di situ. Lalu Anas pandang ke atas sekali lagi. Tiba-tiba bulu roma di tengkuknya terbacak berdiri. Tiba-tiba sound system saya pun berbunyi. Adakah sosok tubuh itu semakin mendekati Anas? Sosok tubuh itu sedang mendekati Anas. Kamu ingin tahu apa yang terjadi kepada Anas? Anas cuba perhatikan kanan dan kiri, tak ada orang, tak ada siapa yang boleh tolong dia, tak ada siapa yang boleh tolong Anas, tak ada siapa yang boleh tolong Anas pada masa itu. Sebab apa? Anas dalam keseorangan, bukan Anas berdua dan bukan Anas bertiga. Lalu dia kuatkan dan gagahkan semangatnya untuk dia cuba berlari dari situ, tapi tidak dapat. Dia tidak dapat lari. Lalu dia habis istighfar, selawat, habis bermain di minda-minda dia. Akhir-akhirnya Anas pingsan. Itulah pengalaman Anas, nama samaran yang telah menyampaikan ceritanya kepada saya. Perkara ini yang terjadi kepada Anas adalah pada 2 tahun yang lalu. Berhati-hati guys, apabila hendak keluar berseorangan, lagi-lagi kalau kita duduk di hujung kampung, kita kena berhati-hati sangat.